Macam dah tengok dekat tajuk tu, kita nak buka kotak untuk Redmi 9A. Kalau nak tengok plastik ni pun saya tak buka habis lagi. Ha, tengok saya dah buka sikit je baru. Itu dia Redmi 9A kita. Jadi jom kita buka sama-sama. So first kali kita buka dulu plastik dia. Untuk mengetahui anda, saya beli dekat Lazada official store, yang mana dia dijual oleh Redmi ataupun Xiaomi tak silap saya. So kalau tengok bungkusan dia sangat simple lah. Ha, tengok ni Redmi 9A tapi dalam bubble wrap lagi. Sekejap saya buka dia punya bubble wrap. Jadi inilah dia Redmi 9A kita. Ha, kejap saya nak tambah sikit decoration dekat meja saya. Oh, nampak cantik kan. Kita ada pokok-pokok sikit, kita ada ni spek mata kegemaran. Jadi sekarang kita fokus dekat kita punya peranti Redmi 9A. So kita tengok dulu dekat bahagian bawah ni, spek yang saya beli ialah, okay, anda boleh tengok 2GB RAM dengan 32GB memory warna granite grey. Warna granite grey, eh, pelik sikit lah dia punya nama tu. So anda boleh tengok kotak dia, alamak, sama je macam Redmi 8A, Redmi 9 lah. Ish, memang tak ada benda baru ke Redmi? So tak apa, kita buka dulu plastik dia. Okay, saya tak sure kenapa tak ada, macam selalu kita ada apa, distributor kan. So kita buka dulu plastik dia. Okay, anda boleh dengar. Ah, bunyi plastik dia memang best. So first kali kita akan buka macam biasalah. Ini susah sikit nak buka. So apa yang anda boleh tengok dekat sini, dia punya design tu agak pelik sikit, yang mana kita ada jalur satu dekat sini. Hey, pelik sikit kan. So first kali kita akan dapat peranti terus. So kita ada sebuah Redmi 9A kat bahagian depan ni. Okay, saya bawa keluar dulu. Alright, so inilah peranti dia. Kalau anda tengok, okay, kat sini kita ada 6.53 HD Plus dengan dot drop display. Kemudian kita ada bateri 5000 mAh. Kita ada MediaTek Helio G25 dengan 13MP AI camera. So kat belakang ni saya buka dulu dan tengok design ni macam mana. Macam mana tengok lah design ni. Kebanyakan lah peranti kelas bajet ni, dia punya bahagian belakang ni jenis macam grip macam ni. So kalau tengok lah, kalau kena calar-calar sikit pun tak ada masalah. Dan anda nampak kat bahagian sini licin lah, kat bahagian straight kepada kamera dia. Anda boleh tengok kat sini ada nama Redmi. So tak apa, kita onkan dulu dan kita letak tepi. Tengok apa lagi Redmi bagi untuk Redmi 9A ni. So kita tengok dekat bahagian bawah ni. Okay, kenapa dia macam petak sikit kat bahagian ni, saya pun tak sure. So kat bahagian belakang kita ada SIM ejector tu. Kalau kita buka, kita diberikan apa ni, ronyok-ronyok ni Redmi 9A. So kita diberikan user guide, tak apalah kan, warranty card bukan saya baca pun kan. Dan dekat bahagian bawahnya lagi kita ada, ini dia, kita ada adapter. Okay, ini adapter biasa je kalau anda boleh tengok. So adapter yang anda boleh tengok kat sini ialah 5V 2A saja. So dia bukanlah fast charging, dia biasa-biasa je lah kan. Dan Redmi bagi adapter yang orang kata apa, alah, basic punyalah, 2 pin. Kemudian kita ada ini dia pengecasan. So kat sini dia menggunakan micro USB, bukan USB type C. Okey lah kot untuk sebuah peranti bajet. So kita letak tepi semua. Kita tengok phone kita, Redmi 9A. Ui, melekat pula benda ni. So kita tarik dulu dia punya plastik kat bahagian atas ni. Nak dengar tak bunyi dia? Best oh. So buka-buka Redmi 9A ni, kita nampak MIUI 12. Wow, saya ingat MIUI 11 lagi. So apa benda yang improve kat MIUI 12 ni? Sama-sama kita tengok nanti. So kita set up dulu macam mana dekat MIUI 12 ni. So ini next, Malaysia. Okay, semua settle. So kalau anda boleh nampak kan, dia punya bahagian screen ni, dia punya apa, bingkai tu agak tebal sikit kat sini. So okey lah, sebab dia peranti bajet kan. Dan macam biasa kalau tengok dekat bahagian atas, dia ada lekuk. So benda lekuk ni pun biasa jugalah. So saya tak nak iklan, saya agree je. So saya onkan semua. Dan kita ada ambil limitness lah, nampak cantik je. So tak apa, sementara kita loading. Okay, kita tengok dekat bahagian atas. Okay, bahagian atas kita ada headphone jack saja, mic tak ada. Dekat bahagian kiri ni kita ada SIM slot. Okay, dekat bahagian bawah pula kita ada mic, kita ada ini ialah port micro USB dengan speaker. Kat bahagian kanan ni kita ada butang kuasa dengan butang kawal bunyi. Okay, kat bahagian depan kita ada lah ini speaker, kemudian kita ada kamera. So dekat bahagian belakang pula kita ada satu kamera. Ini bukan kamera, ini flash. Nampak macam kamera sebenarnya. Tipu sikit lah kan. Saya hampir terpercaya yang Redmi ni dia ada dua kamera. Rupa-rupanya ada satu kamera je. So bahagian belakang ni nampak grip. Okay, kalau kena cahaya sikit nampak bersilau-silau sikit. Dan dia punya design tu nampak simple. So bagi saya, okay lah aku
kot. Tapi itulah kesan cap jari mudah lekat kat bahagian belakang ni. Tapi tak apalah, kita set up dulu phone ni sampai habis. Lama jugalah nak set up. Ingatkan ada improvement daripada MIUI 11 ke MIUI 12. Tapi sama jugalah Redmi ni. Tak apa, kita tunggu sama-sama. So lepas set up tu loading, kita ada set up lagi. Ini set up Google, tak sure. Memang lama lah set up sini. So kalau anda kelengkabut nak buka onkan phone baru ni, anda kena bawa bertenang, bawa bersabar dulu. So first kali kita terangkan brightness dia. Kenapa? Uish, wow, nampak menarik lah. Inilah control yang orang kata acah-acah macam Apple. Aha, tapi bagi saya okay lah, not bad lah. So kalau tengok, okay, saya slide ke bawah, kemudian saya slide sikit je, dah hilang. Tidak, kita kena slide macam tu ha, sampai ke atas baru dia hilang. So memang ada banyak improvement kat sini, dekat MIUI 12 ni. So memang nampak lebih smooth berbanding dengan MIUI 11. Anda boleh tengok macam mana saya scroll ni. Ha, memang cantik lah kat sini. So kalau saya scroll kat belah kiri kanan pun not bad. Tapi nanti kita test lah game dia macam mana. Smooth kat sini je, tak berapa best juga. So kita ada Google service kat situ. Okay, kat sini kita ada Google. Kalau kita tengok pergi kat setting, tengok apa yang berbeza. So dekat setting dia lebih kurang je, dia gunakan MIUI Global 12.0.1. So dekat sini storage dia, kita dah ada 11.5 GB. So ini saya tak install apa-apa ya. So anda boleh tengok lah, 11 dah ditelan. So anda ada lebih kurang dalam 20 kot, 21 macam tu lah untuk anda install apa-apa. Bagi saya 32 GB tu okey lah untuk sebuah peranti kelas mulaan. Sebab kalau 16 memang boleh katakan memang out lah. So kat sini kita boleh check all spec. Wow, kita ada 2 GB RAM, kita ada Octa-Core Max 2.0 GHz, kita ada Android 10, kita ada MIUI. Okey, cun. Nampaklah lebih, orang kata lebih teratur kat sini. So MIUI 12 okey, stable, alright. Memang nice, memang cun. Dia punya paparan screen pun boleh nampak memang cantik. So kita nak cuba capture-capture sikit. Tengok dia punya kamera ada tak perubahan. So dia punya kamera nampak gayanya adalah sikit perubahan. Ni apa ni? Oh, so kita boleh set up lah. Kalau tekan lama-lama dia record video. Okay, nice. Kita ada HDR kat sini. Kita ada HDR A, maksudnya auto. Kita ada AI. Kita ada juga, ini apa? Oh, kita ada filter. Nice. Kita ada AR lens. Kita ada kat sini, kita ada video, kita ada foto, portrait, kita ada more. Kita boleh buat short video dengan timelapse. Edit ni ialah, oh, kita boleh cun. So saya nak cuba tangkap gambar, tengok. Okay, saya punya spek mata. Okay, sudah kita ada pokok-pokok sikit. Nampak gayanya lah. Apa yang saya nampak dekat paparan dia, dia punya tangkapan tu kurang sikit. So kalau kita tengok dari segi, wow, not bad juga sebenarnya punya tangkapan tu. Okay, anda dapat tengok. Oh, agak sharp juga sebenarnya. Dia punya gambar preview tak apa cantik tau. Tapi kalau boleh tengok dekat paparan ni, boleh dikatakan boleh lah untuk sebuah peranti kelas permulaan. So adakah berbaloi untuk membeli Redmi 9A? Ha, anda kena tunggulah dalam video review untuk Redmi 9A ni, dan juga video gaming Redmi 9A. Jadi apa pendapat anda tentang pandang pertama saya untuk Redmi 9A? Nyatakan dekat bahagian komen di bawah. Dan macam biasalah, jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih, jumpa lagi.